Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samiul 'alim. Bismillah tawakkala 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Para penonton dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan semuanya still stay chill, stay cool, stay safe at home, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. COVID-19 tak ada signal, tak ada barrier. Semua golongan boleh terjangkit dengan virus corona COVID-19 ini. Sehingga kan kalau kita tengok, dia merentasi perbatasan, merentasi semua insan, golongan elit, golongan miskin, golongan kaya, golongan marhain, golongan cendekiawan, golongan rupawan, golongan agamawan, golongan para juhala, golongan jahil, golongan abid, golongan arif billah, golongan yang penuh bergelumang dengan kemaksiatan, semuanya boleh terkesan dengan jangkitan virus corona ini. Masya Allah, subhanallah, Allahu Akbar. Sebenarnya kehadiran ujian COVID-19 ini rupa-rupanya Allah sedang mereset kita semua. Allah sedang mereset muka bumi ini. Allah sedang mereset makhluk-makhluknya. Umpama kalau kita sentiasa menggunakan suatu mesin atau suatu alat atau suatu alat elektronik, ataupun kalau zaman dulu kita ada kaset, kita ada CD, ada mesin, apa-apa juga, internet. Sometimes bila kita dah pakai terlalu lama, dia hang. Bila hang, nak kena reset balik. Inilah mungkin yang berlaku kepada kita semua pada hari ini. Allah sedang mereset makhluknya. Dalam erti kata lain, Allah sedang membersihkan kita. Allahu Akbar. Allah sedang nak filter kita. Allah sedang nak menyaring kita untuk melihat di mana golongan ashabul yamin dan golongan ashabul shimal, golongan kanan atau golongan kiri. Allahu Akbar. Sebab itu kita tengok hari ini, bila datangnya virus corona ini menyerang tanpa henti-henti, kita tengok baru kita faham bila proses perintah pengawalan pergerakan dilakukan di seluruh dunia, termasuk negara kita Malaysia, yang alhamdulillah hari ini menunjukkan suatu graf yang baik berbanding dengan negara-negara yang lambat membuat perintah pengawalan pergerakan ini. Memang ada kesan positifnya, masya-Allah, alhamdulillah. Tapi rupanya ini merupakan suatu, kalau kita baca dengan hikmah, rupa-rupanya insan kalau dibiarkan dia tanpa dengan kawalan, maka dia akan menjadi kadang-kadang tidak terkawal. Ini yang disebut, kalau as a Muslim, kita manusia ini, Allah beri akal, dan akal itu hendaklah dipandu dengan Al-Quran dan hadis. Hendaklah dipandu dengan pengawalan hukum hakam ini. Itu gunanya hukum hakam, bukan menyusahkan kita, tetapi mengawal kita daripada berlakunya kerosakan kepada diri kita sendiri. Allah dah ajar lama, Allah dah utus Nabi Muhammad SAW untuk memberitahu perkara ini. Kalau kita langgar juga, maka berlakulah apa yang berlaku sekarang ini. Apabila kebebasan itu tiada batasnya, maka jadilah ibarat air yang datang menghunjam manusia. Air asalnya keperluannya untuk minum, menjadi manfaat untuk kita, tetapi kalau
dia datang dalam keadaan luar biasa, dalam keadaan tidak dikontrol, maka terjadilah tsunami sebagaimana akan membunuh ratusan ribu manusia. Begitulah hakikatnya, manusia ini perlukan pada pengawalan. Apatah lagi kita sebagai seorang Muslim, kita ini dikawal oleh hukum hakam. Apatah lagi kita as a Muslim, kita ini disebut di dalam Quran, golongan ciri-ciri orang yang bertakwa itu alladzina yu'minuna bil ghaib, dan mereka yang beriman dengan benda-benda ghaib. Syurga neraka benda ghaib kita tak nampak. Dosa pahala benda ghaib kita tak nampak pun dicatatkan banyak mana sekarang ini. Begitu juga para malaikat, benda ghaib kita tak nampak. Ada tapi macam tiada. Tiada sebenarnya ia wujud, ia ada. Sama macam virus corona hari ni. Nampak macam tak ada, tapi dia ada. Nampak macam tiada, tapi dia ada. Nampak macam ada, tapi kadang macam rasa tak ada. Sebab itu sekarang ini Allah sedang memanggil kita. Letakkan pergantungan seluruhnya secara total kepada Tuhan empunya segala-galanya. Allahu Akbar. Ini yang diajar hikmah COVID-19. Hikmahnya lagi, hancur kesombongan, hancur keegoan, hancur perasaan takbur, hancur perasaan yang ingin menyalahkan orang lain, hancur perasaan mazmumah, sifat-sifat yang terkeji di dalam hati kita yang mungkin kadang-kadang tak nampak. Ibarat virus corona yang tak nampak. Maka Allah hantar ini, hancur, lebur segala-galanya mudah-mudahan. Supaya kita sentiasa muhasabah diri kita, menjadi bukan cermin mata melihat kesilapan orang lain, daripada melihat dahulu kesilapan dan kelompongan dan kekurangan diri masing-masing. Hancur, hancur. Makhluk tak ada kuasa rupa-rupanya. Yang ego selama ini, yang sombong, yang takabur, hancur sehancur-hancurnya. Allah hantar satu benda tak nampak. Subhanallah. Maka apabila virus corona ini datang, Masya Allah, kita tengok, kita rindu kepada solat berjemaah. Kita rindu kepada bersalam-salaman antara satu dengan lain sebelum ini, yang mudah saja dilakukan. Tetapi hari ini, dek kerana virus ini, ianya terpaksa tidak boleh dilakukan. Masya Allah, tak terfikir, tak terjangkau akal kita. Hilang nikmat berjemaah, hilang nikmat bersilaturahim, hilang segalanya. Ini adalah untuk kita mengambil iktibar, kerana ada golongan di luar sana sebelum kehadiran COVID-19 ini, mereka tidak termasuk golongan yang menyambung silaturahim. Mereka tidak termasuk dalam golongan yang suka berjemaah. Allahu Akbar. Dan kehadiran COVID-19 ini, kita jangan melihat apa yang telah terhidang ujian ini sekarang, tetapi lihat sebelum terhidangnya ujian ini, apa dia? Allah ingin melihat bagaimana kita beribadah seandainya kita tidak diizinkan untuk ke rumahnya. Allah ingin juga seolah-olah menjadikan rumah kita sebagai baiti jannati. Allah ingin kita berbisik-bisik tanpa diketahui orang, tetapi tembus ke langit, sampai kepada penghuni langit. Nah, kita lihat juga, kadang-kadang sebelum COVID-19, betapa banyak golongan yang mempertahankan kemaksiatan yang dilakukannya secara sembrono, secara suka hati, secara berseronok, secara berbangga-bangga menayangkan kemaksiatan yang dilakukan seolah-olah memang tidak salah, walaupun ada nas dan dalil yang menyatakan memang salah. Bahkan apabila para ulama agamaan menegur, golongan agamawan menegur mereka ini, ada juga golongan yang menjadi pendukung mereka mempertahankan kemaksiatan ini. Allahu Akbar. Inilah masa untuk kita kembali kepada Allah, kembali kepada Rabb penjaga kita sebenar. Ada yang sibuk nak berdebat tak tentu pasal. Ada yang sibuk berdebat dengan perkara yang
beliau bukan ahli di dalam perkara itu, beliau pun nak berdebat juga. Fas'alu ahla dzikr, dan bertanyalah kalian kepada orang yang ahli. Tapi hari ini semua jadi ahli. Akibatnya apa? Akibatnya berlakulah satu perkara yang asalnya tujuannya untuk diselesaikan, untuk dicarikan solusi, tetapi dia tidak menjadi solusi, bahkan dia menjadi sebagai suatu perkara yang menghancurkan ukhuwah antara satu dengan lain. Sehingga kalau zaman dulu kita melihat, zaman tak ada media sosial ni, para alim ulama begitu sekali disanjung, disegani, disantuni dengan penuh peradaban. Tapi hari ini sudah tidak ada. Netizen-netizen yang kita tak tahu mereka ini mana latar belakang mereka, mereka dengan sesuka hatinya menggunakan perkataan-perkataan yang menyakitkan kepada para hukama, pada alim ulama, pada golongan yang ingin mencegah mungkar, yang mengamarkan ma'ruf. Tetapi mereka ini kadang-kadang dikecam. Ada pula yang diuji di dalam ilmunya, maka perdebatan terjadi di situ. Hentikan perbuatan-perbuatan yang membuktikan kejahilan dan sifat dalaman kita ini, kerana ini akan lagi menyebabkan dunia menjadi kucar-kacir, bukan memberi kesejukan dan as-sakinah, tapi menambahkan lagi kekeruhan sesama kita. Dan berapa ramai yang hilang rasa malu hari ini di media sosial. Hari-hari ditonjolkan sebelum kehadiran COVID-19 ni, hari-hari mereka menunjukkan sesuatu aksi tanpa rasa segan dan malu lagi, tidak berselindung lagi. Kerana yang melihat itu hanya suatu button, suatu kamera kecil. Mereka lupa di sebalik kamera kecil itu rangkaiannya boleh tembus ibarat rangkaian COVID-19 sekarang ini, menuju kepada sesiapa saja. Allahu Akbar. Hilang rasa malu. Kembalilah. Dan hari ini Allah nak suruh kita duduk di rumah. Yang pemimpin di rumah menjadi pemimpin, menjadi rais. Dan yang rumah selama ini mungkin jadi ahli baiti ad-nar, rumahku nerakaku. Dengan kehadiran COVID-19 ini, mudah-mudahan ia menjadi ahli baiti jannati. Amin ya rabbal alamin. Teruskan berdoa, kerana Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian, pasti aku perkenankan. Berdoa aja, terus berdoa. Soalnya bila Allah nak bagi baik, bila Allah nak bagi seperti sedia kala, itu urusan Allah. Jangan ambil urusan Tuhan, ambil urusan kita sebagai makhluk. Kita amalkan apa yang patut kita amalkan dengan ikhlas, insya-Allah. Yang kedua, ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah senjata mukmin. Kalaupun di sana ada menyatakan bahawa ini adalah merupakan suatu biological weapon, ad-du'a silahul mu'min. Doa itu adalah merupakan senjata bagi orang mukmin. Terus berdoa dan yakin bahawasanya segala musibah ini akan sirna, insya-Allah. Mudah-mudahan ia menjadi hikmah dan menjadi rahmat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.